اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إلينا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فكلما أخلصت بالخروج عن ذلك يكشف لك أنه تعالى هو الفاعل الموجود. قال المؤلف رحمه الله تعالى فكلما أخلصت. Maka setiap kali أخلصت اللهم صل على سيدنا محمد. Duduklah ni. Maka setiap kali akhlasta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bersihlah engkau
بالخروج عن ذلك. Dengan keluar daripada yang demikian itu. Maka apabila Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, bersihlah engkau. Allahumma salli ala Sayyidina. Ini ceritanya ialah cerita hati. Dan setiap kali bersihlah engkau. Maknanya bil khuruji an zalika. Apa makna kita bersih? Makna kita bersih ialah bila mana hati kita kosong daripada semua makhluk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Caranya ialah bil khuruji an zalika. Dengan keluar daripada yang demikian itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya dalam diri kita dah kosong. Dalam hati kita dah bersih daripada semua kotoran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya hati kita selagi mana ada selain Allah, berarti dia kotor. Bila dalam diri, dalam hati kita ada selain Allah, berarti hati kita kotor. Maka apabila akhlastah, bersihlah hati engkau daripada yang demikian itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun dalam masa lain, kita pada ketika itu sudah fana daripada makhluk. Ataupun dalam makna lain, kita keluar dengan ikhlas. Kita keluar daripada ikhlas. Jadi perkataan akhlasa itu yukhlisu ikhlasan. Akhlasa yukhlisu ikhlasan. Itulah ikhlas tu maknanya kosong hati daripada makhluk. Ikhlas itu ialah kerana Allah. Ikhlas itu ialah Allah. Satu masa seperti mana yang dah kita sering kali sebut, ikhlas ni rahsia Allah. Ikhlas ni Allah buh dalam hati siapa yang dia kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Barulah seseorang itu ikhlas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya bila mana hati kita ikhlas, ikhlas tu kita keluar dengan ikhlas. Kita keluar daripada diri kita dengan ikhlas. Dengan makna, bila mana kita keluar, apa pun tak ada lah mati kita. Dia dalam hati ini, nak adanya makhluk, hatta diri kita pun tak ada lah dalam diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itulah yang dikatakan akhlasta. Tulis bagi elok. Nanti kamu nak baca pula ke orang. InsyaAllah. Jadi, bila mana kamu dah ikhlas, ataupun bila mana kamu telah keluar dengan ikhlas, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, daripada diri kamu, daripada hati kamu, berarti kamu pun tak ada dah dalam hati kamu. Baik, ketika itu fayuk syafu. Allahu akbar. Yuk syafu laka. Ketika itu akan disingkapkan bagi engkau. Singkap ni ada dua. Ada dua pahaman. Ada dua kefahaman. Yang pertama, kita kata macam
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, cawani. Cawani bertutup. Yukshafu ni makna dia buang tutupan. Satu makna. Tapi di sini bukan makna macam ni. Bukan makna satu botol ada nutup, kita buka. Dalam bahasa Arab dia panggil yukshafu, di dibuka. Bukan makna dia. Makna di sini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah satu perkara apabila ia zahir, seseorang hamba itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, merasakan bahawa tidak tersembunyi dan terlindung dia dengan perkara itu, dengan sesuatu apapun. Itu makna yukshafu di sini. Bila mana zahir benda tu, dia dan benda tu sudah tidak ada tutupan, sudah tak terlindung dah, tak tersembunyi dah, nyata. Itu makna, itu makna yukshafu di sini. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina. Jadi sudah pasti tak terlindung, tak tersembunyi, tak tertutup itu ialah dinisbahkan kepada hati kita. Jadi kalau dinisbah pada hati, makna apa? Rasa. Rasa apa? Allahu Akbar. Annahu ta'ala huwal fa'ilul mawjud. Rasa itu. Rasa bahasanya Allah subhanahu wa ta'ala lah yang melakukan. Pelaku itu ialah Allah. Dan dia bersifat dengan wujud. Berasa Allah yang buat. Sebab tu, orang yang duduk di peringkat ni, mainlah ujian macam mana pun, senyum je. Sebab merasakan yang buat ialah Allah. Dia tak kata orang buat, dia tak kata dia buat, dia kata Allah yang buat. Kata tu sebab rasa, kata tu maknanya rasa. Allah yang buat. Kerana Allah buat nak tikai apa? Allah buat baik semua. Sebab takdir Allah mana ada salah. Takdir Allah mana ada tak betul, tersilap. Kita ya, Allah tidak. Allah subhanahu wa ta'ala tidur pun tidak, mengantuk pun tidak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah ta'ala tidur pun tidak, mengantuk pun tidak. Nabi Allah Musa pernah tanya Allah. Dia tengah duduk pegang ayam, duduk pegang gelas. Ya Allah Tuhanku, engkau mengantuk tak Tuhan? Tanya. Dia kalimullah. Dia cakap dengan Tuhan. Tuhanku, engkau mengantuk tak Tuhan? Punya dekat dengan Allah sampai tanya soalan macam tu. Jadi, sebelum Allah menjawab, Nabi Allah Musa Tuhan bagi mengantuk. Terlepas. Dah terlepas gelas tu, Allah kata, kalau aku mengantuk macam tu, jadi faham tak? Habis alam ni, selalu habis. Kacau bila alam ni. Kalau aku mengantuk, jadi macam tu. Tapi subhanallah, alam ini semua bergerak dengan takdir yang betul semua. Harta aksiden betul, jatuh kapal terbang betul, memang dia nak buat. Semua tu bukan kesilapan Allah. Tak ada dalam istilah silap Tuhan dalam. Semua tu semua betul. Maka sebab itu Nabi kata, al-khairu fima waqa'a. Suatu benda yang baik ialah yang telah berlaku. Semua baik berlaku. Takdir Allah semua betul. Satu perkara, ni'mat pada seseorang, tapi ujian pada seorang yang lain. Satu perkara. Soalan Rasulullah Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faham tak? Contoh. Vaksin. Vaksin ni satu perniagaan. Orang jual kita beli. Orang jual ni hak jual. Negara hak jual tu untung. Lepas buat vaksin. Lepas tu, mana ni'mat tak pada orang jual? Ni'mat. Tapi ni'mat untuk siapa? Anti-vaksin. Faham? Ni'mat untuk orang jual. Ujian pada orang yang tak mau vaksin. Satu perkara. Semua boleh jadi. Jadi sebab itu Sayyidina Umar Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala ada soalan. Orang tanya dia, Amirul Mukminin nak tanya, apa yang Amirul Mukminin suka? Dia kata, aku suka melihat takdir Allah. Sebab tu kita duduk ni, kita kena renung. Tuhan buat macam ni, apa hikmah dia? Tuhan tak pernah buat sesuatu tu sia-sia. Wa ma khalaqta hadza batila. Tuhanku, engkau tidak melakukan semua ini, engkau tidak mencipta semua ini sia-sia. Kerana Tuhan buat semua sia-sia, tak ada nama hakim kat Tuhan. Tuhan kita hakim. Maha bijaksana. Maha bijaksana. Melakukan sesuatu semua ada hikmah dia. Tak ada sesuatu yang dia buat sia-sia, tak ada sebab tak ada. Tuhan buat semua ada sebab, ada hikmah dia. Untuk siapa? Untuk makhluk dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Untuk makhluk dia. Itu dia panggil pentadbir. Rabbul alamin, Tuhan segala puji bagi Allah, pentadbir sekalian alam. Dia pentadbir sekalian alam. Mana ada sesuatu yang keluar daripada pentadbiran Allah? Tak ada. Semua takbiran Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina. Orang yang baik diuji sebab Allah nak meningkatkan darjatnya pada sisi Allah. Orang yang jahat, benda yang sama. No? Benda yang sama, tapi kita tak kata ujian pada orang jahat, kita kata bala. Ialah merupakan siksaan pada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang baik Tuhan uji, ialah untuk Tuhan nak darjatkan darjat dia. Orang yang jahat Tuhan bagi ujian yang sama. Tak nama ujian, namanya bala. Sebab hukuman Allah pada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kita harap segala yang berlaku pada kita bukan balak pada kita, tapi ujian untuk kita. Kalau balak, berjatuh. Kalau ujian, nak pergi naik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, macam peristiwa tsunami hari itu. Kapiak pun mati, Islam pun mati. Untuk orang kapiak, balak. Untuk orang Islam, ujian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuhan Maha Bijaksana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala yukshafu laka annahu ta'ala huwal fa'il. Disingkap di sini macam tadi, bukan angkat tutupan, tapi makna disingkap tu makna tak ada lindungan. Terek dengan Tuhan. Rasa terus. Itu maknanya. Itu makna yukshafu. Terus rasa. Baik kita hari-hari ini Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa merasakan kita bahawa dia Tuhan kita hamba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hari-hari. Sehari sarapan tak tahu nak makan apa lagi. Tak tahu nak makan apa lagi. Nak tahu, tanya Pak Long Kuri, makan nak masak apa hari ni. Macam tu lah. Pak Long tak tahu. Dia dalam kepala otak nak buat asyik goreng. Pipi tengok, oh, mi ada buat wi. Dia pun tak tahu lagi. Jadi subhanallah, semua ilmu Allah. Kalaupun dia buat, dia pun tak tahu kata, adakah tu rezeki dia sama? Tak tahu. Mungkin dia goreng, tapi dia makan hal lain. Semua tersembunyi. Maknanya kita ni seperti ikan yang duduk dalam akuarium, tunggu buka mulut orang buh. Orang labuh makanan. Itulah kita. Kita ni hari-hari ni macam tu, macam ikan tu.
Siapa mentadbir rezeki kita? Allah. Dia yang bagi. Lagi mana kita tak mati, pasti rezeki kita tak ada. Itu kata ulama, rezeki ni dia main cari kita, bukan kita pergi cari dia. Tapi orang silap faham, pergi cari rezeki. Rezuhai cari rezeki, sebenarnya rezeki cari kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rezeki cari kita, macam mati cari kita. Mati cari, bila mendengar mati cari, rasa takut. Kan? Mati main cari. Dia sebenarnya semua duk main. Rezeki duk main, mati duk main. Sebab itu kata, sebab itu dapat kita faham, kullu atin qarib, setiap yang main tu dia semakin hampir. Orang tu duk Kuala Lumpur, nak main rumah kita. Dia telefon ni nak main rumah ustaz ni. Ya, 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 main, sila, sila. Tapi lah tak boleh main lagi, cuti sah. Main. Dia duk main. Dia tu duk main lah ni. On the way, OTW. Duk main. Dia pemesih, OTW. Dulu saya mula-mula dapat, kami OTW. Apa ni OTW ni? Tanya orang, apa tu? On the way, on the way. Baru faham. Kami duduk baik. Bila lemah dia makin dekat tak? Kau dekat. Itulah mati. Dia duduk baik. Takut tak? Baru takut. Rezeki. Duduk. Rezeki tu sama lah. Kalau rezeki kita, terus kata lah. Rezeki kita lah. Mai. Makan. Sepinggan. Habis. Lepas tu maudhu. Lepas tu main pula. Rezeki alim pula. Demai. Habis. Lepas tu main, makan pula. Habis. Mana semua dah. Mana dia macam ni lah. Macam orang duk potong. Hak ni buat dah. Tinggal tak banyak lah. Semakin dekat nak mati, semakin bertambah umur, semakin kuranglah rezeki. Tapi orang duk kata, mudah-mudahan. Orang ni orang kata pada sana helwah. Mudah-mudahan. Bertambah umur, bertambah rezeki. Kata je. Sebenarnya bertambah umur, rezeki makin kurang. Salah Sayyidina Muhammad. Rezeki dah banyak habis lah. Rezeki yang kita nak dapat ni semua dah tak banyak lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, kita faham macam tu. Kalau kita faham Allah itu Al-Fa'ilul Mawjud. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Pelajar kita ialah grup infak kuliah 19. Hamba Allah Taman Warisan Putra Dinkin Sepang. Hamba Allah Ayah Haji Khamis dan Ibu Siti Khalijah Taman Suria Jitra. Hamba Allah sekeluarga Sungai Petani, keluarga Tok Mek Tok Ma ke Pasir Mas Kelantan. Hamba Allah Bukit Minyak Pinang, Dina Azina Ibrahim Langkawi, Haji Mas Liza sekeluarga Kemasik, Abdul Rahim Abdul Samad Bandar Seri Putra, Wanda Marikan Sandwi Tunas Pinang, Adik Mak Najib Azina Abu Bakar, Nora Hayu binti Nur Abidin Sungkai, Hamidah dan keluarga Padang Lalang Tasik, hamba Allah Jalan Pumpung, Suhaimi bin Muhammad Juri Seri Manjung, Fadilah Ismail keluarga arwah Mak Insun, arwah Mak Bashar dan arwah Nenek Moyang Seberang Tasik, hamba Allah Changlun, hamba Allah Perlis, Nazri Husin dan Nazir Ahmad Negeri Sembilan, hamba Allah keluarga Selayang, Mazlina binti Muhammad Negeri Sembilan, Nur Arnida Hashim Kuantan, Nur Hafizah Ahmad dan suami, Muhammad Fadil Haji Abu Yazid Seri Kemangan Selangor, hamba Allah Segamat Johor, Laila sekeluarga Slim River, Zunaidah Yahya sekeluarga dan Syamsiah Mahmud Bangi Selangor, Safiyah Haji Sabu, Mursidi bin Mukhtar Sarawak, Naif Biotech Industri Kelantan, hamba Allah Cenur Pahang, Yasmin Ridwan sekeluarga dan Nur Aisyah Idris sekeluarga Gombak, hamba Allah sekeluarga Bukit Kapal Kelang,
Maria binti Mukhtar dan keluarga Bandar Bukit Raja Kelang, Siti Fatimah Omar keluarga Taman Meheran Jitra Anis dan serta Siksi keluarga Kelantan, Raja Majlis Banting Selangor, Mazia Jantan Duyung Melaka, hamba Allah Kana Perlis. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala mengampun semua dosa para penaja kita, penyumbang masjid dan para penginfak kita semua, insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala campakkan keikhlasan yang berganda-ganda pada mereka. Moga-moga rezeki mereka Allah murahkan semurah-murahnya, limpah-limpah, sehingga mereka jadi hamba yang paling bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah rezekikan mereka, mereka mendapat kesihatan yang baik, mendapat taufik hidayah berkekalan sampai ke hujung usia. Amin rabbal alamin. Rabbana iftah baina wa baina qaumina bil haqq wa anta qul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallahi wa bihamdihi.